fire, we were built. Hey guys, assalamualaikum, selamat malam. So, kawan petani, kami terima panggilan kecemasan kebakaran lori. So, jom follow guys ke lokasi kejadian. Tak tahu apa jadi kat sana. Member baru. Mantap kan? Laju motor ni. Guys, asap nampak guys. Mana bawah? Mana kat bawah ni? Oh, ya terbakar we. Hey guys, kita dah sampai lah. Go. Go. Mantap lah ramai. Api nyambak air. Ha? Api nyambak air. Panas tau. Aku guys. Sebelah sana minyak lah. Pengalaman saya lah kan. Biasa lori terbakar, tayar dia start pada tayar. Tayar depan. Oh ya ke? Engine lah kot. Ya, wiring dia. Dia kata lah tadi. Dia kata depan lah. Tayar dah. Bukan jangkut cuma yang kena tu. Panas oh. Tayar ni eh. Tapi dia kata daripada depan. Orang tu cakap air daripada depan. Tak tahu lah. Ada daripada bateri ya. Bateri tambah ke depan. Dia kata ada wiring. Kemungkinan wiring dia kat depan. Dah ke? Tengah tu lah. Owner dia cakap dari mana? Dia nampak asap tu. Cakap dari mana? Dari bawah asap ke enjin. Enjin. Api dia nampak daripada mana? Ada tu keluar. Enjin belah sana. Sana dia punya terbakar 100%.
Dia start daripada kiri je. Haa, kaya dia makan belah kiri kan? Merah lagi tu, tadi video kan? Ada lah. Saya dah berbunyi. Okay guys, jom. Jom lah. Subscribe lah. Jom lah. Alamak, Abang Rizwan kita dia masuk tak PUBG seorang. Jambul aku okey, Jambul? Okay. Oh, habis ombak rindu aku habis lah. Aduh, ombak rindu aku. Alhamdulillah guys. Selesai bakaran lori tadi. Macam kawan tengok tadi, api dia agak Alamak, ada ingat. Terima kasih. Kebakaran dia agak besar juga. Ingat rangka je. Sebab kata owner dia tadi memang cepat terbakar. Kebakaran tu merebak dengan cepat sebab banyak bahan-bahan mudah terbakar dekat belakang tu. Macam kotak, kertas, kertas. Jangan kata-kata tilang tidak boleh terbakar ya. Tilang sebenarnya kalau diikutkan memang lagi mudah cepat. Wow, ayah, ayah, guys. Banyak ni. Semua ni. Boleh je. Apa dah belanja? Belanja. Habis dah. Habis dia. Air je, mikau ikutlah boleh ya. Apa dah belanja? Belanja. Tak pandah. Mula rezeki. Mula rezeki. So guys, kalau ikutkan kita punya pemerhatian tadi, kebakaran melibatkan kemungkinan wiring. Wiring kata owner tadi, lori tu baru beli 2 bulan yang lepas dan terus pergi hardware tukar radio. So itu antara faktor yang menyebabkan kereta ataupun lori tadi itu terbakar lah. So, apakah faktor umur? Terima kasih menonton. Terima kasih kerana sentiasa sokong Celoreng Bomba dan rakan-rakan semua. Stay at home. Kita jaga kita. Jumpa lagi next video. Jangan lupa subscribe, like, share, komen. Ajak kawan-kawan tengok Celoreng Bomba. Bye. Assalamualaikum. Zaz. Zaz sikit. Zaz sikit pengganti baru. Zaz. Alhamdulillah guys, kita orang berhenti nak beli air. Tapi ada abang tu lah, dia bagi kita orang apa ni? Kopiak dan mi kari guys. Alhamdulillah. Ada lagi guys? Eh, ada lagi guys. Ya Allah, dia bagi lagi. Ya Allah, rezeki lah ni. Rezeki Abang Rahmat kita hari ni. Join kita orang. Okay guys, Abang Rahmat, oh pengantin baru kan? Jangan lupa guys. Jangan lupa subscribe guys. Banyak yang makan. Oh, air, Abang Rahmat Fidaus kita belanja. Berhenti-berhenti ada orang bagi lagi ha. Kopi ha, ada kuih lagi. Ni yang kuih ni. Kuih lapis. Kuih lapis. Siju rezeki siju. Mantap. Masih lah. Rasanya sungguh sedap. Habislah. Celoreng Bomba dah tak jadi Celoreng Bomba dah. Celoreng aku makan kuih ada tinggi. Rasa sedap tu. Pergi kedai jom ke. Aku dah lupa mula. Kalau nak mulu. Mula. Makan tu. Dalam kolam. Gambar nak ni? Dalam kolam ada ikan lumba-lumba. Okey. Jom kita balik balai bomba. Nampak tu? Ha. Tepi jentera ada pokok celagi. Nak pantun apa lagi? Okay guys, Celoreng Bomba sudah tidak wujud lagi. Sebab telah dihack oleh aku hari ni. Sebelum ni pun kena hack juga. Nanti hari seterusnya kena hack lagi. Okay. Tak tahu cakap apa dah. Okay, bye bye. Jumpa lagi di next video. Sebelum pergi kerja, potong kuku. Sebab ni aku punya kamera aku. Apa ni aku cakap ni? Tak mau. Tak tahu. Hari ni kamera ni dari milik aku. Nak bawa balik rumah. Taklah. Terputus tali di tengah jalan. Hari ni
Kalau ini jadi hak aku. So, nak balik rumah. Bye bye. Zas. Noh. Aduh. Guys, guys, saya, saya, saya. Bagus, bagus, bagus. Bagus yo. Yo gil. Spindle, lot of spindle lo. Ada dah. Ada dah. Ada. Ayo. Ayo, ayo. Ayo dah, dah bersukan. Ah, pantas. Ini dah mantap. Abanglah. Yo, tak yo. Ha, yo. Bagus yo. Nak hujan kita gelak, gelak nak hujan. Kenapa tak gigit hari ni? Ha, baru jogging guys. Kenapa so, tak kenapa tak gigit? Kita second call. So, second call dia cover untuk case lain. Oh, second call cover untuk case lain. So, ada case. Ada case kita kena jogging apa tang. Nice. So, kita sambung bantu orang guys. Okay, guys. Ada yang berlari guys. Bang. Macam apa ni? Macam beruk mayu. Aku punya eh. Pandai kau. Jangan guys. Jangan guys. Fidaus, Fidaus hantam. Yo hantam. Lu. Habis aku macam mana? Lu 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 lu. Jangan sih lupa saya sebenarnya.